Okay, hi guys. We are back dengan banyak lagi music. So, ada orang suggest untuk kami, kami react kepada cover Ali Bata. Ali Bata daripada Indonesia. Indonesia, Indonesia. Daripada negara jiran kami lah, Indonesia. Our neighbor. So, aku tak pernah tengok video Ali Bata. Serius aku cakap, jujur cakap aku tak pernah tengok Ali Bata. Tapi memang aku tahu dia main, dia cover lagu, dia buat macam bunyi orang menyanyi apa semua. Lagu Ali Bata lah buat macam mana lagu Ali Bata? Dia tak ada, dia cover lagu orang. Lagu dah. Dia ada cover slam apa semua, aku pernah tengok. Aku pernah tengok dia punya title lah. Aku tak pernah buka lagi video tu sebab aku simpan untuk reaction. Okay. Dengan kau, kita explore Ali Bata. Kita dua-dua tak pernah tengok video ni eh. Yeah. Kita tahu kita tak pernah, ni so, first time yang tengok. Yang kami akan tengok ni, we will post a lot. Kami akan post, kami akan bagi komen apa semua. Kalau nak tengok original video, ada dekat link bawah tu kan. Aku share kat bawah. Okay. So kalau anda suka video ni, jangan lupa like, komen dan subscribe. Suka ke tak suka je, kena like, kena subscribe. Kena. Supaya kita tahu bila kita kami ni nak upload video baru. Yeah. Orang dapat dah. Okay. Kita tengok. Ready? Ali Bata. Okay, ready. Ready. So Zul, basically apa yang dia buat tu, kita panggil dia fingerstyle punya playing lah. So dia tapping tu, dia setiap note-note tu, dia akan tap bunyi-bunyi ting-ting. Oh. So semua kalau nampak mikrofon yang dia pakai dekat tu, dekat gitar tu. So kalau kata bunyi gitar tu tanpa mikrofon tu, dia tak sedap lah sangat kan. Lepas tu dia tak dapat tangkap yang pitch harmonic tu. Okay. Basically aku tak tahu pasal muzik macam aku belajar lah gitar sikit-sikit. Bob dia mahir bab gitar ni. Dia mahir lah. Tapi aku kagum lah dia main gitar berada Ali Bata. Ali Bata ni. Sama eh? Okey, sama-sama. Syok lah daripada negara jiran Melayu pun kan. Dapat main macam selalu kita tengok Sohajung ke apa lah daripada Korea kan. Dia punya cover budak tu main fingerstyle macam ni lah. Tapi ni kita tahu daripada Indonesia, jiran kita ni dia main, respect lah. Respect kan. Asal macam syok lah. Kita feel lah, feel lah dengan lagu dia relax, tenang je kan. Dia akan petik pakai ni ibu jari ni bagi bunyi ting ting. Bukannya dia buat tunjuk tu, dia tunjuk pun tunjuk tu juga dia tekan sekali ibu jari tu, ibu jari tu akan buat bagi bunyi ting
Oh, dia petik jugalah. Ada petik lah. Dia kena buat sontak tu. Tentang skill dia. Oh, dia syak. Rentak eh, tak. Kalau kat Malaysia dia famous tau. Kita panggil dia rentak joget. Tek tek tek. Itulah. Macam biasa dengar. Gambilan. Sampai joget. Rentak joget. So kat Malaysia kita panggil rentak joget. Ting tetak ting ting tetak ting ting macam buat apa gamilan-gamilan tak ada. Gamilan slow lah. Tapi rentak joget lah kita panggil. Biasalah dengar lagu-lagu ni biasa kita dengar kat Malaysia biasa lagu joget ni. Nama dia Alibata ke? Easy to create your next video. Motion Array offers you more than half a million templates.
ni? Apa? So, macam mana video tadi? Okay. Okay, okay. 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 Oh, apa ni? Make a great impression. Okay, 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 okay. Summary dia. Tu, summary dia. Kalau tengok dari skill dia tu, untuk aku sebagai seorang gitaris, aku walaupun gitaris beginner, beginner gitaris. Aku dahsyat. Zah, lagi satu kalau kau perasan, dia tadi dia record tu one take tau. Bukan kata edit-edit je apa. Tak nampak lah. Even video reaction ni pun kita akan edit sikit-sikit. Yalah. Dia boleh buat benda macam tu tanpa edit. Tak ada silap kan? Tak ada silap langsung kok. Gila. So, kalau aku, aku rasa dia profesional ke? Dia orang profesional ke? Tapi dia tengok macam macam bagus. Dia bukan profesional. Dia pun hidup dengan ada YouTube video. Oh, dia start dengan YouTuber jugalah. Ya, YouTuber jugalah. Tapi dia main dia main gitar je lah. Tapi kan berapa lagu orang. Yang aku ada baca few komen, dia cakap memang dia start dengan main YouTube je lah. So, okay, kalau korang suka video ni, jangan lupa like, komen. Kalau nak tengok full video, support Ali Bata. Ali Bata memang recommend. Kita support Indonesia. Support, we support our neighbor. Nira, kita sama-sama juga. Kita serumpun. Baik-baik juga. Serumpun ke sebumbung? Serumpun. Serumpun. Sebumbung. Jumpa di AFF Suzuki Cup. Jumpa Piala Thomas, suka akhir kejap lagi. Okay. Okay. So, bye-bye. Jangan lupa subscribe channel. Jumpa korang kemudian. Bye-bye. Bye.